Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat malam. Jadi hari ini, malam ni kita akan buat kita akan buat ulang kaji backtesting dekat chat. Okay, sebelum tu saya nak recap lah. Kita akan gunakan teknik moving average. Dan tapi malam ni, moving average ni moving average engulfing. Moving average engulfing ni sesuai untuk digunakan dengan mana-mana market yang volatile. Okay, contoh macam gold, macam commodity, macam XCPO pun boleh. Okay, apa-apa market yang volatile selain saham lah. Kalau saham, you jumpa counter yang volatile, you boleh guna juga. Okay, so kita pergi malam ni, saya akan gunakan contoh di di platform, di instrumen WTI, crude oil. Okay, kita akan gunakan chart crude oil. Okay, first kali bila kita dah masuk dekat sini, kita dah buka chart, kita kena clearkan lah semua indikator yang ada. Kita cuma pasang MA7. MA15, MA50 dan MA200. Ni mana guna ni MA200. Okay. Okay, so first sekali apa yang kita kena buat bila kita buka dia apa-apa chart lah. Kita buka chart, kita pergi dekat minit 30, time frame 30. Okay, tapi terpulang lah nak guna time frame H1 boleh, time frame H4 pun boleh. Tak ada masalah, tapi saya akan gunakan time frame M30 sebabnya saya tak suka tunggu lama-lama untuk satu candle tu complete. Tapi M30 dah okay lah. Okay, jadi apa yang kita kena buat? Okay, sebelum tu saya nak ceritulah moving average engulfing ni sebenarnya kita boleh kita akan cari fail engulfing. Okay, kita boleh tweak bila berlakunya fail engulfing ataupun kita boleh tweak bila berlakunya continuous engulfing. Okay, so ada dua kategori lah, tapi untuk first ni saya akan explain dulu tentang fail engulfing. Jadi mungkinlah video-video akan datang saya akan cerita pula kalau kita jumpa continuous engulfing tu boleh guna lah. Okay, so first kali pergi dekat M30. M30 tu kita cari engulfing dan fail engulfing. Kemudian dekat bila kita dah enter, kita akan pergi dekat M5, 5 minit untuk kita monitor untuk kita punya stop loss ataupun take profit. Okay, so pergi dekat M30 balik. Okay, apa kita kena buat? First kali kita cari candle yang engulf. Okay, so kita tengok satu-satu candle. Saya zoom lah, besar sikit. So kita cari satu-satu. Ini backtesting ya, backtesting maksudnya market ada jadilah. So nanti bila akan datang, kalau jumpa boleh cubalah. So first kali kita cari market engulfing. Siapa yang tak faham apa benda konsep engulfing tu, apa maksud engulfing, boleh tengok balik video 1 sampai video 4. Saya ada explain lah macam mana nak pasang MA, moving average, mana nak pakai. Okay, jadi kita tengok satu-satu, kita akan tengok candle mana yang engulfing. Okay, sekejap, scanning. Okay, so ada satu. So kat sini kita jumpa candle warna hijau ni. Okay, saya buat marking. Okay, kita akan mark kat tail, upper tail dan juga dekat lower tail. Okay, so kat sini maksudnya, okay, kalau nampak kat sini yang mouse gerak ni, kita ada candle hijau. Candle ni dia punya size engulf candle merah yang sebelah dia. Okay, jangan tengok jauh-jauh, tengok sebelah dia jadi cukup. Okay, jadi bila ada candle hijau dan engulf candle merah, ini kita namakan sebagai bullish engulfing. So bullish engulfing, kita nak dia jadi fail. Jadi bila kita nak fail, bila sekarang ni kita ada bullish engulfing, maknanya buyer, kekuatan buyer melebihi kekuatan seller. Okay, jadi sekarang ni kita nak cari candle yang candle seller lah. Sebab kita nak failkan bullish engulfing. So kita cari candle merah ataupun candle bearish yang close, dia break dan close di bawah support ni. Ini support ni, resistance ni, atas resistance bawah ni support. Okey, kemudian kita tengok sebelah kanan lah. So sebelah kanan ada tak yang merah? Ni candle hijau kan, bullish engulfing, kita nak cari candle merah yang break. So tak ada. Jadi kalau tak ada, maknanya bullish engulfing ni fresh lagi, belum di breakout lagi. Jadi lepas ni kalau berlaku breakout, okay, kita boleh pakai lah. Kita boleh pakai bullish engulfing ni. Okay, so kalau candle, kalau bullish engulfing, biasanya apa yang saya akan buat, saya akan warnakan dia punya line ni warna hijau lah. Sebab dia bullish engulfing kan. Okay. Sebabnya bila kita mark warna hijau, kita akan alert. Bila berlakunya bearish fail engulfing tu, maknanya dia tu candle merah tutup candle support dia ni. So kita boleh ambil action lah. Kita nak beli ke, kita nak jual ke, apa tindakan kita. Okay, so kita tengok ke belakang lagi, kita akan cari yang boleh yang boleh jadi lah. Okay, so nampak kat sini kita dah jumpa satu lagi, sini tak ada. Okay, ni eh. So kita jumpa candle merah dan engulf candle hijau. Okay, so apa kita buat, kita so ini nama dia bearish engulfing ya.
bearish engulfing. Maknanya candle merah dah close candle hijau keseluruhannya daripada tail to tail dia close semua. So apa kita buat? Bila nama dia bearish, kita warnakan line ni dengan warna merah. Okay, so baru kita dapat bezakan masa tu bearish punya area, masa tu bullish punya area. Okay, so kat sini banyak sangat so pula saya cakap. Okay, jadi kita tengok kat sini, bila berlakunya bearish engulfing kat sini, bearish engulfing, candle merah, candle bear, tutup candle bull, candle bear, tutup candle bull, saya ulang, candle merah, tutup candle hijau. Jadi kita nak cari dia punya fail. Okay, so dia fail kat mana? Dia kalau dia fail, mesti kena ada satu candle hijau tutup atas resistance dia. Jadi kita tunggu tu, okay, dia berlaku bawah. Okay, sebenarnya dekat bawah ni ada satu lagi teknik yang kita boleh pakai, tapi saya tak nak ajar lagi lah, saya nak ajar yang fail engulfing. Okay, so kita tengok kanan-kanan, kita tunggu sampai candle ni buat breakout. Okay, nampak ni ada satu candle hijau buat breakout kan. Jadi bila satu candle hijau ni buat breakout dekat resistance ni, maknanya candle hijau ni dia dah failkan bearish engulfing. Maknanya kekuatan buyer dia dah failkan kekuatan seller. Seller ni berjaya tutup buyer sampai habis ni. Full tutup. Okay, tapi bila dah kelepan-kelepan-kelepan, buyer pula kuat. Buyer tutup kan bearish kekuatan ni. Jadi dia break dan dia close ke atas. Jadi apa yang boleh kita buat? First, kita set kita punya order dekat sini lah, dekat area price ni. Price line ni, ataupun kita boleh di instant. Okay, so bila kita dah enter, okay, so nampak kat sini. Bila dia break, kita tunggu lah. Sama ada dia, bila kalau dia patah balik, dia akan kena. Tapi ini macam contoh yang cantik lah. Dia patah balik, dia kena, dia terus naik. Naik. Sampai lah dekat atas. Sampai ke atas. Okay, waktu kita jual lah. Jadi kenaikan ini kalau kita enter lah. Kata kita enter. Kita ada close je, kita terus enter. So, kita naik kat atas ni. Kita dah dapat lah 40 pip. 46 pip. Okay. So, macam mana bila kita dah enter kat sini, macam mana kita nak, macam mana kita nak apa, nak keluar, macam mana exit, nak set time bila. Okay, so saya tandakan dulu, tandakan line kuning ni. Okay, kita enter kat sini ya. Tak nak enter kat sini, sebab kat sini lah, sebab ini boleh jadi. Kita kena tunggu candle ni close dulu. Candle yang buat fail ni mesti close dulu, sebab kita nak, kadang-kadang dia naik je, lepas tu dia tunggu bawah, dia close bawah ni. Bila close bawah ni tak ready lah. Okay, dia kena betul-betul close kat luar, luar daripada kawasan ni, sebab dia kita nak failkan bearish engulfing tadi. So bila kita dah entry, kita buka M5 untuk monitor kita punya sama ada kita nak exit atau tak. Okay, so bila kita dah zoom in dekat M5, kita nampak kat sini. Ini kawasan kuning tadi yang kita enter lah. So kita enter kawasan ni, okay, dia kena cantik kat sini. And then dia naik atas. So bila masa kita nak jual, waktu bila kita nak jual, kita akan jual bila MA7 crossing ke bawah MA20. Okay, kat sini. Maknanya dekat sini, kalau kita beli kat sini tadi lah, contoh-contoh dekat sini. Okay, dia crossing kat bawah ni. So kat sini kita wajib jual dekat sini. So okay, dekat sini dia dah cross kan. Okay, so kalau candle dah cross pun boleh. Sama ada candle ni dia close bawah MA20, MA70, MA7, MA20, ataupun candle, ataupun line ni dah cross. So kalau crossing, inilah candle dia, so kita pull kat sini, so sikit lah dulu. Tapi bila kita nampak body candle ni, bearish candle dah close bawah MA7 dan MA20, kita dah boleh sell. Okay. Okay, itu satu contoh. Kemudian kita back balik, kita cari lagi. Okay, kita cari lagi. Saya adjust dulu ni, so kita pakai ini dah. Okay. Kita tengok contoh yang lain pula. Jadi okay, kat sini kan. Sini, okay, ada letak engulfing. Okay, engulfing, bukan. Okay, kat sini ada satu, nampak ni, hijau ni engulfing yang merah ni. So, saya sebab dia candle hijau, saya tarik yang warna hijau ni lah. Ini ya, yang ini, okay. Jadi, dia pun tarik, buang ni atas. Okay, so kita nampak kat sini. Kat sini dia ada satu engulfing, bullish engulfing. Okay, bila berlaku bullish engulfing, okay, kita akan tunggu candle merah fail candle. Failkan bullish engulfing. Ini lah. So kalau kita tengok kat sini, satu candle merah yang besar dah close, dia dah close ke bawah. Tapi kalau tengok kat sini, kita dapat sikit lah sebenarnya. So kalau saya mark kat sini. Okay.
Sebelum 20 kita kena tahulah kita nak set TP kat mana, kita nak set, kita nak ambil profit kat mana, kita nak set stop loss kat mana. Okay, sebab tak semua semua enter kita ni profit. Okay, so dia break kat sini. So bila dia break kat sini, kita tak boleh enter kat sini, kita mesti akan enter dekat sini sebab kita nak tunggu dia close. Okay, so apa yang terjadi kat sini? Okay, yang ni lah. So kita punya bila dia break kat bawah ni, ah nampak ni. Kita tadi anggap dia, so dia break kat bawah ni. So bila dia break kat bawah ni, ini candle yang dia break tadi, kita boleh entry sama ada instant enter kat sini boleh, ataupun kita tunggu dia, kita letak dekat ni lah, dekat dia punya breakout price tadi. So dia akan patah balik, kebiasaan ni dia akan patah balik lah. Kalau dia patah balik, dia pergi bawah. Okay, kemudian dia crossing dekat sini. So ini candle yang crossing, so dapatlah kita 25 pip. Kalau kata dia turun-turun bawah ni, kita sampai 40 pip kita jual, okay lah, kita close, okay lah, kita profit lah. Okay, so kita akan gunakan MA7 dengan MA20 sebagai signal untuk kita jual, sebab kalau dia dah bersilang biasanya ataupun dia close atas ni, atas MA7 dengan MA20, satu candle close atas MA7 dengan MA20, biasanya dia akan naik lah. Kalau dia naik kat sini, dia akan kita beri BE lah, BE. Okay, so yang paling okay, lagi satu, yang paling penting jangan lupa setiap kali kita dah buka entry, buka position, kita kena letak BE. Kalau harga dah jalan, letak break even, letak stop loss kat break even. So at least bila dia patah balik tu tiba, kita tak loss. Okay. Okay, so itu saja untuk video pendek ni. Buat ulang kaji balik, back testing banyak-banyak. Okay, saya tak nak buat video banyak-banyak, nanti saya akan buat satu lagi video lah. So saya cuba buat satu lagi satu video untuk ulang kaji. Okay. Tak apa, kita cuba tengok dekat FCPO ke nanti. Jadi saya cuba tengok. Okay, bye. Assalamualaikum.